Terima kasih Hidayah di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Pusat Satelit Pengumpulan Biomas Kluster Industri Minyak Sawit POIC dijangka akan dibina hujung tahun ini di beberapa kawasan yang mempunyai kilang sawit di negeri ini. Timbalan Ketua Menteri Sabah Datu Seri Panglima Raymond Tan Sukia yakin pewujudan pusat pengumpulan itu akan berupaya menstabilkan harga biomas sekaligus memastikan bekalan biomas dapat dikekalkan untuk jangka masa panjang. We are going to collect this. Why? Because people with technology, the application of what technology they have to build that industry require a sustainable supply of biomass. Datu Raymond menyatakan demikian kepada media di Kota Kinabalu selepas menyaksikan majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU bagi Pewujudan Pusat Pengumpulan Berkenaan. MOU berkenaan dimeterai antara POIC Trading Sendirian Berhad, Bell Corporation Sendirian Berhad dan MyClean Energy Sendirian Berhad. POIC Trading Sendirian Berhad dan Bell Corporation Sendirian Berhad masing-masing diwakili Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Dr. Pang Teg Wei dan Puan Sri Dr. Liana Low manakala MyClean Energy Sendirian Berhad pula diwakili pengurusinya Jeffrey Low. Datuk Raymond memuji komitmen ketiga-tiga pihak yang bekerjasama erat bagi memajukan Sabah sebagai hub pemprosesan utama biomas. Malaysia menyasarkan untuk menjadi hub halal global menjelang 2020. Ketika ini Malaysia merupakan antara peneraju dalam industri makanan halal. Setakat 2016 Malaysia mencatat nilai ekspor berjumlah 42 bilion ringgit daripada pasaran global sebanyak 2.3 trilion dolar Amerika. Bagi mencapai hasrat berkenaan usahawan tempatan dinasihat untuk meningkatkan kualiti produk agar menepati standard produk pasaran antarabangsa dalam pelbagai aspek termasuk pembungkusan, maklumat nutrisi dan kod bar produk sekaligus berupaya menembusi pasaran antarabangsa. Menurut pengerusi Majlis Amanah Rakyat Mara Datuk Dr. Awang Adik Husin, dianggarkan sejumlah 1,257 perusahaan kecil dan sederhana terlibat dengan ekspor produk perkhidmatan halal di Malaysia. Beliau juga menyarankan agar usahawan tempatan dapat merebut peluang untuk memasarkan produk halal ke luar negara khususnya Jepun sempena kejohanan Olimpik Tokyo pada tahun 2020. We are targeting halal market in Japan. For the, for the uh, Olympic Games in 2020, uh, because uh, Japanese companies must have enough supply of halal food to cater to not only the Muslim athletes, um, contingents from Muslim countries, uh, but also you know spectators, uh, people coming to to see the game. Datuk Awang Adek menyatakan demikian kepada media selepas pelancaran Mara Oiska International Business Forum 2017 kali ke-6 di Kota Kinabalu yang dihadiri 1500 peserta dan usahawan dari Jepun, Brunei Darussalam, Indonesia, Azerbaijan dan Myanmar. Turut diadakan upacara pertukaran memorandum persefahaman MOU antara syarikat tempatan dan syarikat Jepun bernilai 520 juta ringgit bertujuan memperkembangkan lagi industri halal. Keboleh pasaran graduan Universiti Teknologi MARA UiTM berada di tempat ketiga terbaik di Malaysia dan mendapat pengiktirafan antara 500 terbaik di dunia menurut laporan penarafan keboleh pasaran graduan dunia Quacarly Simon QS Asia University Rankings. Pro Chancellor UiTM Tan Sri Haji Safri Awang Zaidil berkata, pengiktirafan itu menunjukkan kualiti graduan UiTM adalah di tahap yang membanggakan. Sehubungan itu katanya, kemahiran dan keterampilan yang dimiliki graduan UiTM perlu dikekal dan dipertingkat untuk menyumbang kepada pembangunan negara selain konsisten meningkatkan kedudukan di peringkat Asia dan dunia. Beliau berucap dalam istiadat Convocation UITM ke-87 di Dewan Al-Bukhari Kampus UITM Cawangan Sabah di Kota Kinabalu. Seramai 700 graduan termasuk 280 graduan ijazah sarjana muda dan 420 graduan diploma daripada 6 fakulti diraikan dalam istiadat berkenaan. Antaranya graduan dari Fakulti Pengurusan dan Perniagaan, Fakulti Hotel dan Pelancongan serta Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. Usaha membudayakan penggunaan bahasa kebangsaan dalam pelbagai aspek seperti pendidikan, perundangan, sains dan teknologi, perdagangan, teknologi maklumat dan perkhidmatan, keuangan perlu diterus diperkasa bagi mengekalkan peranannya sebagai bahasa rasmi negara. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Datuk Zakaria Muhammad Idris menjelaskan langkah itu penting ini kerana sehingga kini penggunaannya masih belum dilestarikan sepenuhnya sebagai bahasa ilmu tinggi dan bahasa komunikasi. Datuk Zakaria turut menekankan adalah menjadi tanggungjawab semua pihak agar terus memartabatkan bahasa kebangsaan sebagai bahasa ilmu sekaligus menjadi bahasa perpaduan. Tambah beliau bahasa kebangsaan yang juga menjadi perantara dalam kalangan masyarakat perlu dipertingkat cara penggunaannya menerusi pertuturan yang betul. Ia amat penting agar penyaluran maklumat menjadi lebih jelas dan difahami. Beliau berucap merasmikan program wacana bahasa iklan yang diadakan di Kota Kinabalu, Anjuran Dewan Bahasa dan Pustaka di BP Cawangan Sabah. Program bertujuan memperkasa penggunaan bahasa Melayu standard dalam aspek periklanan dan nama tempat oleh pihak berkuasa tempatan PBT dan para pengiklan. Sementara itu, pengarah DBP Cawangan Sabah Haji Asmia Haji Ajumain memberitahu pihaknya bersedia memberi kerjasama penuh dengan mana-mana PBT khususnya dalam penyediaan garis panduan berkaitan penggunaan bahasa dalam paparan awam. Pelbagai inisiatif untuk kesejahteraan rakyat disediakan dalam bajet 2018 termasuklah bagi menjaga kebajikan pesara kerajaan antaranya bayaran khas RM750 dan pembayaran pencen minimum RM1,000. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Sabah Datu Haji Muhammad Arifin Haji Muhammad Arif berkata, kerajaan negeri secara asasnya akan menggunakan pakai apa yang telah dibentangkan dalam bajet 2018 demi menjaga kebajikan rakyat. Berucap merasmikan program Sekalung Budi Seikhlas Penghargaan di Dewan Syabandar Makang, Kuala Penyu, Datuk Arifin berkata, bantuan berkenaan dapat membantu golongan berkenaan sekaligus menghargai jasa dan komitmen mereka. Terdahulu berucap, pengarah perkhidmatan awam negeri Sabah, Datuk Haji Nordin Siman menyarankan agar semua penjawat awam negeri dapat meningkatkan amalan integriti yang menjadi asas kepada budaya kerja cekap, cepat dan tepat demi merealisasikan slogan Satu Malaysia rakyat didahulukan pencapaian diutamakan. Apa yang dilaksanakan di Kuala Lumpur melalui bajet yang amat berhormat eh, Perdana Menteri, kita akan selaras di peringkat negeri, itu saya dan uh, sebagian besar daripada perkara-perkara uh, yang disebut dalam bajet itu uh, insyaallah di peringkat negeri akan dilaksanakan. Kami bagi pesara-pesara mengucapkan uh, ribuan terima kasih Lah nah, bersyukur kerana kerajaan prihatin kepada pesara-pesara kerajaan dan semua penjawat awam. Adalah uh, satu pemberian yang lebih baik daripada jangkaan kerana pada zaman dahulu tidak ada apa ni pemberian pincin ini secara basic yang lebih tinggi. Kalau boleh apa ni imbuhan peserahan ini dapat dinaikkan lagi lah pada tiap-tiap tahun daripada 20% kepada naik lagi sedikit lah. Seramai 61 pesara dari daerah Sipitang membakut Beaufort, Kuala Penyu dan Menumbuk direkan dalam majlis ini turut diadakan ikrar bebas rasuah dan tayangan video benci rasuah oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan penyampaian anugerah cemerlang. Berdasarkan kajian kesihatan dan morbiditi kebangsaan 2015, kira-kira 4.2 juta rakyat Malaysia berumur 16 dan lebih atau 29.2% penduduk mengalami pelbagai masalah mental dan jumlah tersebut membimbangkan kerana menunjukkan peningkatan sebanyak 11.2% berbanding 2006. Sehubungan itu majikan disaran agar mengambil kira aspek risiko psikososial dalam membangunkan sistem pengurusan keselamatan dan kesihatan pekerjaan KPP dalam organisasi masing-masing. Ini kerana pengurusan tekanan dan psikososial yang baik berupaya mewujudkan persekitaran kerja yang sihat sekaligus mencorakkan budaya kerja positif risiko psikososial memberikan kesan negatif terhadap pekerja yang boleh menjejaskan prestasi pekerja serta memberi kesan buruk terhadap majikan termasuk aktiviti yang dijalankan. Menurut pengurusi Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara NIOS, Tan Sri Lee Lamtai, menerusi program kesihatan dan kesejahteraan menyeluruh TWHP yang diperkenalkan NIOS bukan sahaja melahirkan tenaga kerja yang mapan dan sihat malah mampu menjadikan program yang sistematik bagi mencegah psikososial seterusnya tekanan dan penyakit mental di tempat kerja. Ia sekaligus menjadikannya sebahagian daripada strategi keselamatan dan kesihatan untuk mengurangkan kemalangan dan kecederaan di tempat kerja. Beliau berucap dalam majlis penutupan persidangan dan pameran keselamatan pekerjaan Borneo kali kelima Bosch 2017. Sebanyak 14 kertas kerja dibentangkan selama dua hari persidangan yang disertai 500 peserta dari Sabah dan Sarawak. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM berjaya menahan tujuh lelaki nelayan warga Filipina dan merampas 200 kg ikan dianggarkan bernilai rm ringgit. disyaki menggunakan kaedah pengemboman ikan di perairan Pulau Mantanani, Kota Belut semalam. Pengarah Maritim Wilayah Sabah dan Labuan Laksamana Muda Maritim Datuk Muhammad Zubil Matsum berkata, kesemua suspek berusia 18 hingga 45 tahun itu tidak memiliki kad pengenalan diri dan ditahan di JATI Marimari Pulau Mantanani kecil dalam satu op khas APMM seawal pukul 2.30 pagi. Di dalam op situ kita telah menahan dan memeriksa setelah kita periksa di lima buah pambut itu Kita telah menjumpai peralatan yang dipercayai Alat mengebom ikan Beliau menyatakan demikian dalam sidang media op khas daerah maritim 15 DM15 Kota Kinabalu di Kota Kinabalu. Turut dirampas adalah lima bot pam yang dinaiki ke tujuh-tujuh nelayan. Kes disiasat mengikut Seksyen 26 Kurungan 1 Kurungan C Akta Perikanan 1985, Seksyen 8 Akta Bahan Letupan 1957. Manakala bagi kesalahan immigration, kesemua tahanan disiasat mengikut Seksyen 6 Kurungan 1 Kurungan C Akta Immigration 1959-63. Tiada alasan untuk ibu bapa tidak menghantar anak-anak ke sekolah. Sebaliknya ibu bapa bertanggungjawab memberi pendidikan awal kepada kanak-kanak khususnya sebagai persediaan untuk memasuki alam persekolahan. Menurut anggota Dewan Undangan Negeri Adun Sekong, Datu Samsudin Yahya, menerusi peruntukan besar yang disalurkan Kerajaan Persekutuan bagi pembaikan sekolah daif di Sabah, jelas menunjukkan kerajaan prihatin terhadap pembangunan pendidikan di negeri ini. Beliau berucap demikian dalam majlis Convocation Praskola Sekolah Kebangsaan SK Gas di Sandakan. Datu Samsudin juga menasihatkan ibu bapa agar tidak menyerahkan sepenuhnya tanggungjawab mendidik anak-anak kepada guru semata-mata malah seharusnya terus sama memberi pendidikan sewajarnya kepada anak-anak. Seramai 75 pelajar prasekolah SK Gas Sendakan menerima sijil tamat persekolahan awal masing-masing. Seterusnya kita ikuti acara-acara yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Bermula pukul 8 pagi ini diadakan Majlis Perasmian Simposium Bioteknologi Kali Kelima di Kota Kinabalu. Seterusnya pada pukul 9 pagi berlangsungnya majlis menandatangani ikra bebas rasuah bagi Jabatan Pengangkutan Jalan Negeri Sabah yang diadakan di Kota Kinabalu. Akhir sekali pada pukul 7.30 malam diadakan majlis perasmian penutupan Mara Oiska International Business Forum Sabah 2017 di Kota Kinabalu. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini 15 November 2017. Kembali bersama-sama Hidayah di Angkasa Puri. Silakan Hidayah.